Oke, okay. So untuk hari ini kita akan belajar berkenaan dengan sistem of the linear inequalities in two variables. Jadi kita kira ini topik subtopik yang kedua, oke, okay. Berkenaan dengan linear inequalities in two variables for this topic. Oke, okay. So hari itu kita dah sentuh berkenaan dengan inequalities. Oke, okay. So hari ini kita sambung lagi. Term of the linear inequalities in two variables. Okay. So kalau you all perhatikan tu, yang cloud saya buat tu, okay, ada inequalities lah. Ada enam inequalities. So actually enam inequalities ini, kalau kita gabungkan, okay, so masuk kita gabungkan ni semua ni, dia adalah merujuk kepada system of linear inequalities. Kalau kita buat gabungan antara semua-semua pula, so bagaimana untuk wujudkan system of linear inequalities, kita perlu ada lebih daripada satu. Okay. Enough kalau dua pun cukup dah untuk wujudkan system of the linear inequalities. Okay. Okay, so yang ni you perlu tahu lah, you perlu hafal. Okay, kalau okay, how do you determine the appropriate inequality for the certain situation? Okay, so kat sini dia bagi situation. Okay, dia sebut yang awal tu, dia mesti kita tulis yang awal tu, senang. Okay, is greater than, so simbol dia mesti greater than lah. Okay, is greater than, so simbol greater than, and then dia kata x, so kita akan buat x. Okay, so kalaulah y is less than x, so dia akan jadi y equality is the less than, and then x. Okay. So y is not, ada not di sini. Less than, tidak ada equal sign. Okay, sekiranya ada not less than, okay, equal sign kita akan guna. Okay, disebabkan bukan kurang. Okay, so dia kata kalau saya tasik dalam VM, y bukan kurang daripada x. So kalaulah ya, Daniel Iman, ada nak tanya apa-apa ke? Ada nak tanya ke? Kalau nak tanya boleh open mic. Maaf tertekan. Okay, alright. Okay. So, y is not less than x. Maksudnya, y adalah besar dan sama dengan x. Sebab kalau y is less than, kurang dan dia tak ada simbol sama dengan. Okay, ini kena be careful lah. Okay. So, y is not more than x. So, is not more ni pun kurang daripada sama. Not more. Maksudnya, kalau more, lebih. Kalau not more, lebih dan sama. Okay, termasuklah. Okay. Contohnya, kalau more than RM5, maksudnya 6, 7, 8 dan ke atas lah. Kalau not more than RM5, macam contohnya saya mempunyai duit not more than RM5. Itu maksudnya RM5 tu adalah maksimum duit saya. Okay. So that's why dia kata kat sini penggunaan dia kurang dan sama. Okay, at least sekurang-kurangnya. So sekurang-kurangnya paling-paling sikit, sebab itulah simbol dia more than equal. Okay, K times X, times di situ adalah merujuk kepada darab. Okay. Okay, Y is at most. At most pun sama. At most di sini adalah merujuk kepada paling-paling dia banyak. Paling-paling maksimum yang dia adalah duit. Contohnya kalau Ahmad have money at most RM5, maksudnya Ahmad tu paling-paling banyak pun ada RM5 saja. Okay, so maksudnya less than equal to K times X, maksudnya K darab X saja. Okay,
Okay. Maximum, macam tadi juga ayat maksimum saya katakan, maximum, at most, itu adalah merujuk kepada less than, equal. Okay, minimum, minimum maksudnya paling-paling sikit. I have a money minimum $10. Maksudnya paling sikit saya ada di RM10. Okay, so, so banyak lagi lah saya adanya sebenarnya. Okay, sum of the X and Y. Okay, and di situ sum tu, sum adalah hasil tambah. Di antara X dengan Y, so that's why dia dapat sini, sum of the X. Greater than, greater than adalah besar lah, besar daripada K. Different between, different between adalah hasil tolak. Okay, Y tolak X lah. Sebab apa? Y tolak X sebab dia sebut Y dulu. Dia mention Y dulu baru X. Kalau dia kata different between X and Y, tu baru kita akan cakap X tolak Y. Siapa dia mention dulu, kita akan tulis dia dulu. Okay, less than, kurang lah. Okay, Y is more than X by. Okay, by ni, bila dia kata more than, lebih. Tapi, kalau kita tengok lebih, dia macam, more than tu macam inequality dia besar kan. Tetapi, berhati-hati sekiranya dia ada by. By di sini adalah maksudnya, more than di situ adalah hasil tolak. Y tolak X. Dia bukan simbol inequalities yang wujud di situ. Okay, at least K maksudnya at least di situ baru dikenakan inequalities lah. More than equal to K. So, yang ni you kena faham ayat ni. So, sebab lepas ni, daripada statement yang example of the situation ni, we need to change to linear inequalities to solve the problem solving untuk linear inequalities ni. Okay. Ada masalah? Ada nak tanya setakat ni dengan example of the situation tu? Okay, you boleh respond in the chat. Okay. Kalau okay, kata okay. Kalau tak okay, kita bincang mana yang tak okay. Okay, thank you Fatin. Okay, thank you Amir Hamzah. Okay, because of your response. Okay, so next kita pergi pada soalan. Okay, so kita akan tengok soalan. Ini adalah soalan lebih kepada statement. Okay, bukannya problem solving sangat pun. Okay, ataupun hot questions. Dia bukan hot questions. Dia lebih kepada statement. Statement problem. Okay, Mr. Wong bought two type of the shirt from the supplier to sell in the shop. Each shirt brand, okay, dia ada brand kat sini. Brand yang pertama adalah brand X. Okay, dengan cost dia adalah RM8. And then each shirt Y, brand Y, cost dia adalah RM12. Okay, the condition of the purchase of the shirts are followed by. Okay, yang pertama dia kata kat sini, the total of shirt bought is not more than RM50. So untuk yang A ni, dia merujuk macam pada apa? Yang pertama, you kena tengok dulu total number di situ. Cikgu, kiranya kalau dia cakap buy, maksudnya kena tolak. Kalau dia cakap tadi, kalau saya patah balik dia, kiranya kalau dia cakap more than, ada buy. Bukan buy tu. Okay? Buy tu selalunya akan wujud pada kedua-dua lah. More than ada, buy tu akan wujud lah. Okay, dia takkan wujud buy-nya sekiranya tak ada more than. Okay, alright. Thank you, Daniel. Okay, so balik pada soalan ni. So, kita tengok total number. Total number mana ada dalam example of the situation ni? Nak rujuk pada apa ni? Satu total number ni. Ada same meaning. Okay, sekejap je.
Okay, thank you Iman, Sam. Satu prom daripada siapa tu? Korea mana tak? Saya tak tahu nama dia. Nama Korea. Okay, maximum ke? Kata bukan. Total number tu adalah, total adalah adik-beradik sama dengan sum. Okay. Sum. Sama dia. Okay, so kat sini kita akan buatlah. Okay, sebab dekat sini dia kata brand X. Brand X. So, saya wakilkan sebagai dengan X kecil. Okay, kita pakai small letter. Jangan pakai capital letter. Okay. Brand Y equal to Y lah. Okay. So, sekarang macam mana kita nak buat? Okay, you tengok kat sini. 50 tu terhadap apa? Terhadap barang ke terhadap price? RM50 ni. Ni RM50 ni. Okey, barang. So bila barang, kita tak perlu guna lagi ringgit yang dikenakan RM8 dengan RM12. Kita tak perlu buat, tak perlu pakai pun. Sebab dia barang. So bila barang hanya pada penggunaan X dengan Y saja. So kita akan buatlah X tambah Y equal to 50. Okey. Sekiranya lah katakan dekat sini kata modern RM RM50. So jawapan dia bukan lagi X tambah Y and modern pula dah. Not modern. Not modern. Sorry, sorry. Not modern. Kurang dah. Sama. Kalau lah penggunaan RM50 tu, RM50 diguna. So dia bukan lagi X tambah Y. Dia akan jadi 8X tambah 12Y less than equal to 50. Sebab apa ada 8, ada 12? Sebab 50 tu adalah RM. Ni, atas ni. Kalau saya ubah soalan tu lah. RM50 itu. Tetapi pada soalan yang asal ni, dia kata 50 tu tak ada. Dia adalah barang. So, bila barang, X tambah Y saja. Okay, any questions? Ada nak tanya? Tanya untuk ini? Ada yang kurang jelas ke? Okey, Izzat. Boleh, Izzat? Ada nak tanya ke Izzat? Okey. Alright. Thank you. Okey. So, tengok pada B pula. Okey. Soalan B. The number of shirts brand X. Okey. Dia sebut. Dia mention X dahulu. Dia mention X dahulu. Okay, is less at least twice the number of shirt brand Y. Okay, so kat sini dia mention. Okay, dia sekarang dia mention X dahulu. So bila X, kita akan pakai X lah. So X at least sekurang-kurangnya lebih dan sama twice. Okay, at least okay, at least more than equal twice, maksudnya dua, the number of wives. So Y ini untuk B. Alright, so you mention mana dulu, kita tulis dulu. Okay, Izzat Izzuddin. Angkat tangan. Nak tanya apa Izzat Izzuddin? Boleh open ni punya mic ataupun tanya dalam chat. Dia punya chat room. Tulis je lah. Izzat Izzuddin. Ah, nakal ni Izzat Izzuddin ni, suka angkat tangan tapi tak nak tanya. Okay, thanks. Tak apa. Alright. Okay, so C. Okay, the total purchase does not exceed. Okay, kat sini dia kata total purchase, total lagi. Total adalah sum lah. Tapi purchase. So, total purchase di sini. Okay. Tak apa, dimaafkan Izzat Izzuddin. Does not exceed. Okay, does not exceed
RM RM850. Okey, so macam mana kita nak buat? Okey, mula-mula kita tengok total purchase. Total purchase adalah, adakah dia X tambah Y? Adakah dia X tambah Y? Tak. Okay, thank you. Korean people. Korean guy. Tak tahu nama dia apa tu. So, dia bukan. Sebab dia purchase, kita kena masuk harga tu sekali. 8X dengan 12Y. Okay, so does not exceed. Kalau exceed adalah lebih. Does not, ada does not tu maksudnya kurang dan sama. Okay, 850. Okay. So daripada sini kita tengok kita boleh kecilkan, eh. So wajib kecilkan, eh, inequalities kamu tu. Kalau tak kecilkan bukan salah, tapi lebih eloknya kita kecilkanlah. So dengan CV 4 boleh ke? Kita buat CV 2 dululah. Okey, 4x terbahagi dengan 2 semua tambah 6 6y less than equal to 4 2, 5. Okey, dah tak boleh dah. Okey, itu. Itu adalah smallest. Eh? Alright. Okey, write all the, okay, kita dah buat dah lah. Eh? All the above the condition tu. So, maksudnya ada ada 5, 3 jawapan. A, B, and C. Okey, ada 3 jawapan tu berdasarkan. Okey, saya nak you try buat soalan yang nombor 2 ni pula. Okey. Okay, kejap lagi saya tanya. So open mic and then dijawab jawapan dia. Okay, A, saya nak Naufal. Okay, saya dah open you punya mic. Okay, sila jawab. Untuk ni nanti saya tulis. Okay, okay, Naufal. Bagi jawapan. So, kita assume dulu. Eh. Pastikan kita assume. Type X equal to X, type Y equal to Y. Okay, Naufal, sila bagi jawapan. Mana Naufal tadi? Hilang Naufal. Ada. Eh, dia off balik. Okay, so open balik. Okay, Naufal, sila bagi jawapan. Okey, untuk B, saya nak okey, good now. Okey, good now fun. Dah bagi dah dekat ruangan chat tu. Okey. Okey, X tambah Y. Okey. X tambah Y. Maximum adalah less than equal 500 pairs. Okey, B. Okay, B, saya nak jawapan daripada Rusdina. Okay, yang saya open mic ni, Rusdina. Ya, yeah, Rusdina, apa jawapan dia? The number of sport shoes for the children is at most 3 times the number of the sport shoes for adults. Thank you.
Roshina okey ke? Dia tak perasan. Dia lembut. Rusdina, alamak. Kita perasan tu. Tak apalah. Okay, the number of spots choose to adalah X. Okay, and then kat sini dia kata at most. Eh? At most. At most merujuk kepada apa? More than or less than. Okay. At most paling-paling banyak kan. So, more kurang dan sama juga. Three times tiga darab number of spot. Okay, why? Okay, at most. Okay, kita tengok balik ya, yang ni. Kalau lupa, tengok balik yang ni. Okay, tengok balik dia punya example of the situation. Okay. Less than kurang. Kalau less than dia rujuk pada kurang saja. Kalau bila ada not, okay, not less than, dia akan jadi kurang, akan jadi besarlah. Tetapi kena ada equal. Okay. Okay, the minimum production of spot is 200 pairs. Okay, so macam mana C ni? Apa jawapan dia C? Okay, maksimum kita tahu. Maksimum adalah merujuk kepada minimum merujuk kepada more than equal. Nak tulis apa ni? Ha. Apa jawapan dia untuk C? Y greater than equal to 200. Y more than 200. Izzuddin kata Y more than 200. Okay. Iman Haziq kata Y greater than equal to 200. Amirah sama dengan jawapan Iman Haziq. Tapi tak ada Y penggunaan di sini. Kenapa? Penggunaan X tak ada di sini. Kenapa? Sebab dia tak mention. Okay. Dia tak mention pun the sport shoes of the for type X for children, tak ada. So dia hanya Y saja. Y more than equal 200. Okay, itu saja. Alright. Okay. Kita pergi pada soalan nombor 3. Okay, sama juga. Tukar je. Okay, saya bagi 5 minit untuk you jawab. And then saya tanya jawapan. Okay, kita assume dulu X merujuk kepada okay, small letter merujuk kepada kat sini melibatkan we have to grow two type of chili and green chili and chili padi. So X merujuk kepada green chili
Y merujuk kepada cili padi. Okay, you kena assume lah ni. Alright. Okay. So, untuk A, dia kata the total number. Okay, samalah the total number chili plant that grow at most 250. So, A total adalah X tambah Y je lah. Okay, grade at most. At most paling-paling banyak kan. So, grade less than equal 250. Okay, B, the number of green chili. Okay, dia kata green chili at least 3 times number of the chili padi. Green chili adalah X lah. Okay, at least, okay, more than equal 3 times 3 darab Y. Okay, so C. Okay, minimum merujuk kepada more than equal lah. And number of the green chili plant, green chili adalah X. So, minimum more than equal 100. Okay, itu je. Okay, simple je. Macam mana kita nak change from decimal to inequalities, linear inequalities. Okay, alright. So, ada masalah? Eh? Ada masalah atau tak ada? Pada macam mana kita nak tukar statement? Okay, tak ada. Okay, good. Okay, so kita proceed. Okay, make and verify the conjecture about the points in the region and situation of linear inequality system. Okay, yang ni kita nak tentukan whether that point yang saya list tu ada lima tu, adakah dia berada dalam linear inequality system? Sekiranya yang pertama Y tambah X ni less than equal to 8 dan juga Y less than equal to X. Okay, so kenapa kat sini equal? Kalau ikut nota sebelum saya dari tu, kita tak boleh tulis dalam bentuk inequalities sekiranya kita plot graph. Okay, kalau untuk plot graph, kita mesti tukarkan in all the inequalities itu kepada equal sign. Okay, alright. So, inequalities tu merujuk kepada dotted line sekiranya tiada equal. Tiada equal sign. Kalau solid line, dia ada equal sign. Maksudnya kalau less than equal ataupun more than equal, dia ada merujuk kepada solid line. So, kalau untuk soalan ni, memang kedua-dua tu, biru dan merah tu adalah merujuk kepada solid line sebab ada equal sign. Okay. So now, untuk more than or less than, kita akan tengok dia adakah shader itu berada di atas ataupun di bawah. Okay. So before tu, kita akan buat dulu, kita akan masuk dulu point-point yang kita ada ini ke dalam table, ke dalam graf yang diberi tu. Untuk 9-1. Agak-agaklah sebab sepatutnya kena pakai kertas graf tapi saya tak buatlah. Okey, ini 9, sini 1 lah. Okey, so kat sinilah. 9 1 2 3. So kat sini 4, terus barulah 2 3. 3 sini adalah 2, sini 3. Okey, so kat sinilah. 2 3. Okey, 7 0. 7. Okay, hampir lah. Sini 7. So, 7, 0. So, ini 7, 0. Okay, 0, 4. Okay, 0, 4. Kat sini 0, 4. And then 10, 10. So, 10. Kat atas ni 10. So, 10 kat atas ni lah. Okay. 10, 10. Okay. So, kita nak tengok all the point, 5 point tu berada tak dalam yang satisfied. Yang dikatakan, dia kata determine the point with satisfied. Satisfied di sini bermaksud maksudnya dalam ruangan penyelesaian kita. Dalam ruangan penyelesaian untuk Y tambah X less than equal to 8. Kalau less than equal to 8 ni,
Dia kurang. Okey, kalau kurang maksudnya kita tengok line y equal to a ni. Okey, so, inilah y equal to a tu. Okey. Okey, saya highlight tu warna hijau tu. Okey, dan saya padam balik. Apa sebab kita nak tengok shader dia warna biru lah. Shader dia kat sini dia kata kurang. Kurang bermaksud di bawah. Di bawah ni kurang. Semua tu lah. Okay. And then saya buat warna purple. Untuk Y. Line Y pula. Y ni yang ni lah. Y equal to X. Okay. Kat situ pun dia kata kurang. Kurang pun di bawah. Okay. Ikut nota yang sebelum kita belajar hari tu. Okay. Alright. So daripada situ kita nak tengok yang mana is satisfied, agak-agak kamu yang mana is satisfied pada yang memenuhi kedua-dua constraint inequality sini. Poin mana yang masuk? 7-0. Good. So masuk yang sini 9-1 tak. 2-1-3 pun tak. 7-0 yes. 0-4 tak. Ini pun tak. Okay. Kita tengok yang bertindan tu lah. Yang bertindan. Kalau saya padam tu. Nampaklah. Tu. Kita tak padam semua lah. Tak padam semua. Okay, boleh faham eh? Oh begitu. Ya, yeah. Oh begitulah. Okay, kalau lah ada dua point yang berada dan contohnya lah, saya tambah lagi kan. Tu ada lagi point, satu lagi. Adakah empat? Adakah 4-0? Satisfied. Adakah 4-0 satisfied? Ya, yeah, satisfied. Okay, dia masuk dalam. What about kalau 4-4? Satisfied or not? Satisfied. 4-4 ni dia berada kat atas ni. Izzat. Cikgu Izzat tak fokus. Macam orang. Izzat. Okay, 4-4. Izzat, jawab. Izzat, student. Jawab. Satisfied or not satisfied? Ya, yeah, satisfied. Walaupun dia berada pada border, still lagi satisfied. Okay. 4-4 tu still lagi satisfied. Okay, alright. Good. Okay, so kita akan tengok dulu ni. Okay, based on the diagram, determine the region that satisfies each of following system of the inequalities. Untuk A. Okay, which one A ni? A, B, C, D. Yang mana yang satisfied? Ruangan mana? So, kita tengoklah Y equal to X. Y equal to 6. Ada dua tu. Kita tengok pada dua tu lah. And then kita tengoklah shader dia mana. Kalau dia kata Y more than equal to 2X, maksudnya shader atas. Buat macam tu. Okay, Y less than equal to 6. Shader bawah. So, jawapan dia apa? Dah nampak dah tu. Region D. Izzat kata A and D. A tak termasuk Izzat. D sahaja. Okay, D sahaja. Okay, D sahaja. Okay, what about B?
Okay, what about B? Mula-mula dia kata Y more than equal to 2X. Okay. More than. Okay, and then Y more than. Okay, so nampak dah. Dia adalah region A. Okay, good. Okay, good. Apa Ibtisam? Bagus. Izzat Izzuddin. Dah fokus dah. Betul lah tu. Okay. Gelak kamu kan. Okay, now kita tengok pula untuk C, Y less than equal to 2X. Okay. Y kurang. Kurang maksudnya sebelah bawah ni. Okay. So, and then untuk Y less than equal to 6 maksudnya kurang. So, jawapan kita tahu dah lah. Memang ada itu di C sahaja. Okay, what about D? What about D? D lah. Okay, good. Okay, so you kena buat shaded macam tu lah kalau, okay. Kalau dalam exam, kamu shaded. And then, kalau nak shaded saja, sok hitam terus, susah lah kan. Macam mana you boleh buat? You boleh buat macam ni lah. Okay. Shaded macam ni je lah. Okay, kata untuk D eh. Kata Y less than equal to Y less than equal to 2X. Maksudnya kurang. You boleh buat macam ni lah. Pun boleh. Okay, and then Y more than 6. Y more than 6. Ikut line dia. And then you nampaklah di situ ruangan yang bertindan tu. Ruangan yang bertindan tu kan. Kalau you ambil pembaris tu. Anda ambil pemadam. Okay, yang bertindan tu. Nampak? So, ini padam. Yang ini bertindan. Yang ni tak bertindan. Yang ni padam. So, nampaklah ruangan yang. Saya salah. Ini untuk soalan C tu lah. Kalau soalan C. Kan D. Saya tak faham D tu cikgu. Okey, tak faham D. D tak faham saya tunjuk. Okey. Saya buat macam you, ibarat you lah. Ibarat you tengah pakai pensel lah. Okey. So, mula-mula dia kata Y less than equal to 2X. So, tengok 2X less than. Less than ke sini. Maksudnya ke bawah ni. Ni. Ambil. So sebab tu saya guna pembaris senang. Kalau you pun boleh guna pembaris pun sama. Okay. And then dia kata kat sini Y more than 6. More than 6. Y more than kat sini. Y ini Y equal more than ke atas. Okay. You nampak tak yang bersilang, yang tidak bersilang. Yang tidak bersilang tu you padam. Ambil pembaris. Ambil pemadam. Padam. Ini pun sama. Ada juga yang tak bersilang. Okey, tu lah. Dapat B. Okey, Fathul Naim. Cikgu, shaded tu pun dikira markah ke? Okey, kalau soalan tu minta shaded, ada markah. Kalau untuk soalan ni, dia tak minta shaded. Tapi shaded tu dikira jalan kerja untuk kefahaman kita. Tak buat-buat salah. So, kalau saya, perlu buat shaded tu. Okey? Alright. So, next question. Number 2. Okey? Tolong jawab semua. A, B, C, D. Ini tiga lah. Ini tiga inequalities. Tadi dua. Ini tiga inequalities. Saya jawab yang A dulu lah. Contoh. Satu contoh. Okay. So sekarang tengok dulu yang untuk ini. Ini
Kalau kita tukar pada equal, mana line dia? Y equal to 6. Ah, ini line dia. Okay, so kita ambil keluarkan baris. So dia kata kat sini kurang, kurang bawah lah, semua bawah. Okay. And then kat sini second, y equal to x. Y equal to x je ni. Ah, je ni. So more than or less than? Less than. Less than ke bawah. Ambil baris. So, so garis mengikut line dia. Eh, ikut line dia. So, maksudnya secara berlawanan. Secara tangent. Okay. Okay, and then kat sini y tambah x equal to 6. Mana line dia? Ah, yang ni. Okay, dia kata more than, more than ke atas. Okay, so memang berserabut sikit lah. Okay, kalau you tengok tu, mana yang satisfied? Ruangan mana yang paling betul-betul, paling banyak yang bertindan tu? Ha, E. Jawapan dia adalah E. Okay, kalau kita padam ni, yang kurang, okay, ni kurang, nampak? Ambil pemadam, padam. Pakai pensel, jangan pakai pen. Susah nak padam. Okay. Padam. Sebab dia kurang. Sebab kita ada tiga. Eh, senang nak tahu dia ada tiga. Tiga line kan. Satu, dua, tiga bulat tadi. So ini ada satu, tak nak. Ada satu je. Ini ada dua je bertindai, tak nak juga. Okay, what about the F? F pun ada dua je bertindai. So, E je. Okay. So, itu cara dia. Tapi jangan buat terlampau banyak sangat lah garisan tu. Okay. Kalau boleh jangan buat terlampau banyak sangat macam saya buat tu. Dia macam berserabut sikit. Okay. Okay. So, tengok B pula. Okay. You boleh buat macam ni juga. B. Okay. Mula-mula tengok dulu. Y equal to 6. Atas ke bawah, bawah sebab dia kata kurang. Ha, you boleh buat macam ni, boleh. Okay. Ha. Macam tu. Sebab kita tahu ruangan dia, ruangan tu. Okay. Y equal. Oh, sorry, salah. Okay. Apa tu? Apa tu? Kurang ini, kurang. Y equal to 6, eh. Okay. Boleh-bolehnya sampai bawah lah. Eh. Bagi kita tak nampak. Okay. So, Y more than equal to. So, ini atas. Okay. Y plus X plus Y more than. So, ini line dia. Okay, ke atas. Okay, so agak-agak apa jawapan dia? So, ini kita tengok lah. Eh? Yang A, satu. Tak nak lah, padam. Ada satu garisan aja bertindan. Sepatutnya ada tiga garisan bertindan. Okay, B. Ada berapa bertindak? Dua. Tak ada juga. Okay. So, tengok yang EF pula. Sama juga. Kurang yang bertindak eh. Maksudnya ada dua bertindak je. So, kita akan tengok pula. Yang ni. Okay. Tengok kat situ C dan D. C, tiga. Garisan, dua. Tapi D ada dua je. Kita padamlah yang D tu. Sebab dia tak memenuhi kriteria yang kita nak satisfy tu. Okay, so jawapan dia adalah C. Yeah. Alright, so cari jawapan untuk C and D. Okay, C jawapan dia adalah
Ada Izzat kata B, Izzat kata D balik. Ha, D. Okey, salah satu cara lagi macam mana you nak tahu. Okey, disebabkan kita dah tahu dah ruangan ya. Kita dah tahu dah ruangan tu. Kita labelkan dulu. Okey, nak label section tu senang je. Kalau lah soalan tu tak bagi section, you yang labelkan sendiri. Section tu tengok dia punya border tu. Ni border dia. Ni untuk A. Okey, atas ke ni dia bukan satu saja sebab dia ada border kat sini. Pecah pada dua lagi lah. So EF sebab tu dia ada ada beberapa section. Okey. Okey, sebenarnya ada satu lagi ni di sini. Di sini ada satu lagi section tu. F E F G. G di situ sebenarnya warna biru tu. Ini dia terlupa nak masukkan. Tak apalah. Maybe tak guna. Okey, bila kita dah labelkan A B C D E F tu kita boleh terus keluarkan mengikut inequalities dia. Tengok dulu Y less than equal to 6. Y less than equal to 6. Tengok line Y equal to 6. Y equal to 6 tapi less than ke bawah ni. Kita tengok baris saya ni bergerak ke bawah. Bila ke bawah bermaksud inilah ruangan yang satisfied. Yang untuk Y less than 6 itu A, itu C, B, E, F. Maksudnya C, B, A, E. So saya keluarkan dulu. Okay. Alright. Bila dah done. Okay, kita tengok pula untuk Y equal to X. Y equal to X line dia di sini. And then dia kata more than ke atas ni. So B, C, D. So B, C, D. Oh, sorry. So B, C, D. Okay, X tambah Y. Ini pula line ni. Okay, tengok kurang ke lebih? Lebih ke atas. So C, E, F, D. Okay, settle. So daripada kita keluarkan ini, kita tengok yang mana yang sama. Ketiga-tiga tu huruf yang sama yang ada. Biasalah katakan you kata B. B di atas ada. Pada yang kedua ada. Tapi pada yang ketiga tu tak ada. So tak boleh. Dia mesti memenuhi ketiga-tiga. Biasalah kata A pula. A di atas ada. Nombor dua dah tak ada. Okey tak boleh pakai. E. E yang nombor dua pun dah tak ada. Tak boleh pakai. So tinggal lagi C. C. C, C. So, jawapan dia adalah C. Jawapan dia adalah C. Okay. So, itu salah satu cara lagi lah kalau tak nak shaded. Kita labelkan section dahulu. Okay, contoh D. Saya buat D pula. Okay, so D dia kata less than, kurang. So, section mana yang terlibat? Keluarkan baris dulu. Kita tengok Y equal to 6 yang lebih. Lebih di atas lah. E dan F. Maksudnya Y more than equal to 6. Yang section yang terlibat adalah D dan F. Okay. Untuk X tambah Y. Ini pula. Okay. Dia kurang ke lebih? Lebih. Lebih di atas ni. Atas baris saya tutup tu. Okay, so Y more than equal to X merujuk kepada section B, C, D. Okay. Okay, untuk X tambah Y. Okay, tengok dia. More than or less than. Okay, dia kata more than. So, shaded ke atas. So, X tambah Y more than equal to 6. Okay, sekejap lah.
Okay. Right, sorry ya. S tambah Y more than equal to 6. Okay, so more than. So yang terlibat C, E, F and D. Okay, so kita akan tengok yang sama lah. Okay, D, D, D. So region dia adalah D. So jawapan dia adalah D. A, D. Ini C. Okay, alright. Okay, kita pergi pada next questions. Okay, identify the region that satisfy each of following system of the inequalities. So, kat sini kita, kat sini kita dah labelkan juga A, B, C, D. Okay, so region mana yang untuk yang satisfied pada A tu? Okay, kita akan tengok dulu. Sama dengan tadi lah. So, Y less than equal to 1 over 2X plus 1. Okay, ambil pembaris, keluarkan. Tengok mana line Y tu. Ah, ini dah ada. Okay, more than or less than? Less than, ke bawah lah. Shaded ke bawah ni. Okay, pembaris bawah tu C dan D. So, saya keluarkan C dan D. Okay, sekarang dia kata X more than equal to 0. Mana line Y equal to X more than 0? Okay, Y equal to X more than 0. So, kat sini kita kena tukarkan dulu. Kalau tak tahu, kita tukar X equal to 0. X equal to 0 secara line dia menegak macam ni. X equal to 0. Kalau ini Y equal to 0. So ini X equal to 0. So X equal to 0, dia kata more than. More than kat sini lah. B dan C. So kita keluarkan B dan C. So yang sama adalah, kita nampak dah C. So jawapan dia adalah C untuk A. Region C. Okay. Try untuk B dan C jawapan dia. Okey, cari jawapan untuk B dan C. Okay, apa jawapan B? Okey, untuk B, jawapan dia adalah C juga. Okey, untuk C juga. Okey, untuk C, jawapan C, untuk soalan C. Okay, untuk C,
Jawapan dia adalah A. Jawapan dia adalah A. Ada yang tak dapat tak? Saya tak tunjuklah. Kamu dapat ke? Ini dapat. Okay. So yang ni soal jawapan dia E. Ini adalah A. Ha, saya bagi jawapan je lah. Ha? Okay. Yang ni shaded. Ini baru shaded. Bila shaded, okay, tengok cara nak shaded. Nanti saya, kalau you tak ada terlebih ke, kurang ke, you akan jadi salah. Okay, shaded the region that satisfied for each of following system of linear inequalities. Okay, soalan A dia kata, Y more than Y more than equal to 2x minus 4. Okay, keluarkan baris. Tengok dia punya ni. Sini line dia. Okay, and then dia kata more than. So, shaded lah. Okay, saya shaded mengikut kamu lah. Eh? Sebab kamu ada macam ni je kan. Okay, buat macam tu je. Okay. More than. Okay, lepas tu dia kata x more than equal to 0. So tak, line dia tak ada lagi. So kita try buat equal dulu. So x equal to 0. Oh, x equal to 0. Macam ni line dia. And then dia kata more than. So more than ke sana lah. Okay. So more than. Okay. Kalau tak nak shaded macam ni, takut keliru, you boleh buat bisection pun boleh. Tak ada masalah. Okay. You nak buat bisection pun boleh. Okay, saya try buat shaded dulu lah. Okay, yang ni x equal to, y equal to 0. Y equal to 0 macam ni lah. Okay, y equal to 0 and then dia kata less than, kurang. Okay, tu kurang. So, dekat situ kita nampak lah. Line yang bertindan secara tiga, kita akan kekalkan. Ataupun you nak tinggal macam tu je jawapan. Boleh ke kita nak tinggalkan jawapan macam tu? Bagi kita nampak kan? So ada setengah pelajar dia nampak dah. Okay, saya nampak dah. So saya akan shaded yang betul saja. Okay. Ada shaded lah. Sorry. Okay, dia ambil dia punya tu. Highlighter dia buat macam tu je. And then dia kata dia tak padam pun yang tepi-tepi biru tu. Okay. So, itu ruangan yang tiga bertindan tu. Okay. So, adakah dia ni dikira sebagai jawapan betul ataupun jawapan yang salah? Memang dia dapat ruangan hitam tu. Cuma dia masalah dia apa? Dia tak padam saja. Yang lebihan daripada line itu. Tapi dia buat shaded itu full hitam. Dia dapat markah atau tak dapat markah? Salah sebab shaded yang lain juga. Okay, good. Nuha. Okay. Sebab line biru ni pun dikira sebagai ni, yang saya bulat hijau ni pun dikira sebagai shaded. So tak boleh. Tak boleh ada. Dia tak kira lah satu line ke, dua line ke, apa line ke. Dia mesti ambil pemadam, wajib padam. Wajib padam, tak boleh tak padam. Tak boleh ada langsung. Sikit tu tak boleh. Memang tinggal macam tu dia. Okay, alright. Ada tanya lagi? Soalan? Okay. Okay, B. Okay, istilah kata B. Oh, saya tak nak lah nak main shaded-shaded. Pening lah. Saya nak buat bisection. Boleh, tak ada masalah. You buatlah bisection. Okay, tapi kena tahulah section tu. Okay. So, kena tahu section. Ini satu section. Yang di atas ni A. Saya katakan A. Ini B. Okay, sini C. Sini D. Sini E. Sini F. Sini G. Sini H.
kat sini I. Okay, yang ni ada dotted pula. Kenapa ada dotted? Sebab ini X less than 3. Tak ada equal sign. Sebab tu dotted line. Tapi dikira line jugalah. Okay, jangan risau. Okay, so sekarang kita tengok. Okay. So Y less than equal to 2 over 3X plus 4. Apa dia punya shaded dia. Okay, so kita tengoklah. So carilah Y, okay, line ni. Okay, and then dia kata less than. Less than ke bawah. Ni, bawah ni. So yang terlibat adalah F, C, B, G, H, I. Okay. Lepas tu dia kata untuk X less than 3 pula. Less than 3 kurang. Kurang ke kiri ni lah. Ke kanan, ke kiri kan. Ha, itu. So shaded yang apa ruangan terlibat adalah D, E, F, C, G, H. Okay. Okay, yang ni pula. Kita ada empat ni. So X more than equal to 0. Okay. X more than equal to 0. Secara merekat je tu. More than. Okay. D, A, C, B, H, I. So X more than equal to 0 pula. Okay. So macam tu. More than. Ke atas. E, D, A, F, C, B. So you kena carilah. So memang banyaklah kan. So kena cari satu-satulah yang mana yang bersesuaian. Okay, kalau tengok kat situ, saya tengok C ya. C, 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 C. Tu C. Okay. Ruangan C. Ada lagi tak? Tengok F. F. F ada. F ada. F di X more than 0 tak ada. Okay. Tak ada. Tak payah. Okay. Tengok B. Dekat 2 pun tak ada. G. Okay. G ada. G 2 ada. Yang ketiga pun tak ada. So patah balik. Okay, H. H nombor 1 ada, nombor 2 ada, nombor 3 ada, tapi nombor 4 tak ada. So tak boleh. I 1 ada, 2 tak ada. So C sajalah. So ambil pembaris, ambil dia punya tu. Ruangan C lah shaded. Shaded macam ni pun cukup dah. Tak perlu hitam sangat pun cukup. Okay, ruangan C. So adakah A, B, C, D, apa A, D, E, F, G, H, I, B tu kena padam? Wajib padam juga. Kalau tak dikira sebagai shaded, huruf pun dikira sebagai shaded. Yang tepi tu tak perlulah pengiraan. Cikgu, Y more than kosong. Ya, yeah, more than kosong. Tak boleh buat dotted lah sebab pada exist kan. Sebab dia berada pada exist. Exist tu, dia solid line. Dia tak akan tak nampak jugalah doktor tu. Kalau dia kata Y more than 0, tak ada equal, maksudnya pada exist tu jugalah. Sama je. Okay. Right. Okay, number C. So, shaded dia kat mana? Okay. Oh, tu cikgu tersalah tulis. Mana saya tersalah tulis? Apa yang saya tertulis? Oh, sorry, betul. Thank you, thank you, thank you. Yang ni eh. Ini Y. Alright. Okay, untuk C, you boleh try. Okay, jawapan dia di mana eh? C? C, jawapan dia adalah di sini. Okay, jawapan dia di sini lah. Nanti you boleh tengok lah. Ha? You boleh buat. Okay, itu saksi. D, D jawapan dia kat mana tu? Okay, D, dia, kita kena tengok line dia dulu. Untuk yang ni, ada tak dia bagi? Ada. Yang ni, dia bagi tak? Ada.
ni ada tak line? Ah, tak ada line tu. Okay, y more than negative 5. So tukar dulu y more than negative 5. Tukar dulu y equal to negative 5. Y equal to negative 5 kat mana? Ni kat sini. Ah, ni. Kita kena buat sendiri line tu. Okay, line tu solid line or dash line? Untuk y tu. Y more than negative 5. Solid line or dash line? Dash line. Okay, thank you Fatim. So wajib guna kena buat dash line. Tak boleh solid line. Kalau buat solid line salah. Tapi label kat sini y equal to negative 5 dalam bentuk itulah. So jawapan dia, okay, you boleh kira lah. Eh, di sinilah jawapan dia. Alright. Any questions ada nak tanya? Kita ada dalam 10 minit lagi. Kita stop pada sinilah kot. Problem solving kita buat satu lagi kelas kot. Okay. So, dah lama sangat dah ni. Takut bosan je kan. Okay. Saya tunjuk dulu untuk sketch. A, lepas tu selebihnya B, C, D adalah sebagai you punya homework lah. Okay. Okay, dah apa saya tunjuk. Okay, saya tunjuk B lah. Okay, saya tunjuk yang B. Okay, B. Okay, yang pertama, Y more than equal to negative 1 per 2X tambah 2. Okay, so ingat, kita tak ada lagi graf, kita kena lukis sendiri. Bila kena lukis sendiri, kena buat dalam bentuk equal. Negative 1 per 2x tambah 2. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita kata y less than equal to x tambah 2. Sama juga, tukar dalam bentuk equal dulu. Okay, yang ketiga, x less than 4, x equal to 4. Okay. X equal to 4 settle lah kot. Sebab dia straight line secara menegak saja. Kalau Y equal to secara melintang. Horizontal. Ini vertical. Okay. Untuk Y yang pertama ni. Okay, kalau tengok kat sini dia ada. Oh sorry. Dia adalah incline. Sama juga yang kedua ni incline. So bila incline. Apa you perlu buat adalah. Table dulu. Ingat tak saya ajar itu macam mana kita nak lukis straight line. So bila incline plane, incline line, kita kena buat table. Labelkan sebagai y dengan x. Okey, kita akan masukkan. Senang cerita kita ambil x kosong, y kosong. Hilang je. Bila x kosong, y jadi 2. Bila y kosong, x akan jadi berapa? So kosong lah. Kosong equal to negative 1 per 2x tambah 2. So negative 2 equal to negative 1 per 2x. So x equal to 4. 4 lah. Okay. So yang ni pun sama. Silangkan je. Kosong kosong. Nanti you nampak kenapa saya buat kosong kosong silang tu. Okay. So, bila x kosong, y akan jadi 2. So, bila y kosong, x akan jadi negatif 2. Okay, setakat ni. Ada yang tak faham tak yang buat table ni dulu? Sebelum saya masuk graf ni. Ada tak? Faham. Okay, thank you Fatih. Okay, sekarang kita perlu buat graf. Nah, ada pembaris lah. Jangan mencontih-contih macam tu je. Kena straight line secara pembaris lah. Okay, so buatlah satu straight line and then ada dia punya origin. Okay, label lah. Ini sketch ya, bukan draw. Tak perlu petak-petak. Tak perlu pakai kertas graf sketch ni. Y dengan X. Okay, tengok yang pertama dahulu. Eh, yang ni. So, table dia 0, 2. Ini. 0, 2, Y, 2. Kalau kita nak buat, okay, ini satu, jarak ini sih samalah. Ini dua.
Okey, 4-0. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, you buat macam tu tak apa. Okey, sambil membaris. Baris. Okey, sebelum garis tu sabar. Kenapa kena silang? Memang kena silang ke cikgu. Dia nak memudahkan kerja kita. You nampak tak yang kita mark ni, dia berada pada axis. So, bila yang berada pada axis tu senang sikit kita nak buat garisan. Okey, kita sebab dia sketch, kita bukan draw. Draw mesti exactly betul sama. Okey, so tak perlulah kita nak buat secara draw. Okey, nak buat petak, nak pakai kertas graf tak perlu. Ini secara sketch saja. Bila secara sketch, better kita pakai pada dia punya plot tu pada axis X dan axis Y. Kita panggil apa ni? Kita panggil intersection point. Kenapa Fatu Naim sedih? Tak faham ke? Memang suka. Memang. Ulang 4 kotak-kotak tu cikgu Masya. Okey, 4 kotak-kotak tu kan. Bila kotak tu, okey, bila dah buat kotak seulang balik eh. Kita padam balik. So kita assume, kita assume x kosong dan y kosong. Buat silang macam tu. You tak boleh buat satu baris ni. Mana boleh buat satu baris x kosong, y kosong satu baris. Sebab apa? Mana boleh jadi x kosong, y kosong satu baris. Okay. Alright. So buat silang dulu. X kosong, y kosong. Bila x kosong, y kosong, kita substitute. Bila x kosong, y equal to negative 1 per 2 darab 0 tambah 2. So ini jadi 0 lah. So y equal to 2. So 2. Okay. So bila x y 0 pula. Y 0. So negative 1 per 2 x tambah 2. So bring positive 2 ke left hand side akan jadi negative 2 lah. Equal to negative 1 per 2 x. 1 per 2 X ni bawa ke sana pula. Darab dengan 2 lah. So jadi 4 lah. So that's why dia 4. Okay, faham? Right. So kita plot lah. Okay, 0, 2. Ini yang pertama. Yang kedua 4, 0. So ambil pembaris. Garis. Nak garis, sabar. Tengok dulu inequalities dia. More than or less than. Ada equal atau tak ada equal? Ada equal. Ada equal solid line. Ni ada equal kan. Ni ada equal ni. Jangan tengok more than less than. Tengok more ada tak tanda bawah tu. Tanda di bawah more than less than tu ada. Solid line. So yang kedua. Line dia adalah 0, 2. Y 2, X 0. Kita buat warna merah pula. So kat sini. Sama juga. Tetapi untuk yang ke, point yang kedua, kosong negatif 2. Okey, kosong negatif 2 kat mana? Okey, ini negatif 1, negatif 2. Okey, kat sini. Ambil pembaris, letak dulu. Jangan cepat nak garis. Letak dulu, tengok inequalities dia. Ada equal atau tak? Ada. Okey, garis. So, label lah. Y equal to X tambah 2. Kena ada. Yang tadi, y equal to negative 1 per 2 x tambah 2. Label sebagai equal. Okay. Yang ketiga, x equal to 4. X equal to 4 kat mana? Kat sini lah. Ada dah 4 tu. Ha ni. Kat situ. Okay. So saya ambil warna hijau lah. So solid line or dash line? Tengok dulu sini. Jangan cepat nak buat. Oh, tak ada equal dash line. Okay, yang merah tu saya extend lagi eh. Sebab dia tak cukup. Maybe ada takut bersilang. Solid line eh. Okay. Kalau you nak sambung tu. Let's say lah you sambung tu dia bertindak macam ni. Dia kira salah. Mesti exactly. So kalau boleh padam dulu. Itulah yang kedua-dua tu.
padam semua straight line, buat baru. Senang. Okay. Ha, buat baru. Ha. Kalau tak, nanti dia bertindan lain. Bertindan dikira salah. Okay, barulah kita shader yang satisfied. Okay, kat sini saya pakai shader je lah. Saya suka pakai shader sebenarnya. Okay. Okay, yang tadi kurang. Okay, bawah ni. Kurang. Okay, lepas tu more than. Lepas tu less than. So, kat mana jawapan dia? Sekejap, macam ada salah kita buat shader ni. Saya buat. Okay. Mula. More than. Oh ni, sorry. More than di sini. Atas. Okay. Lepas tu less than. Bawah. Okay. Lepas tu less than. Okay, so nampak dah. So yang lain kena padam. Padam, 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 padam. Okay, so nampak lah line dia kat mana. So kat sini lah. So itu shader dia. Okay, thank you Fatih. Okay, dah dapat jawapan dia. Okay, so A, C, D saya nak you buat sebagai homework you. Okay, so problem solve problems ni saya rasa kena tinggal dulu. Nanti saya akan masuk lagi sekali kot kelas. Kita ada lagi kan minggu depan kan? Kita jumpa lagi minggu depan. So, any questions tak? Ada nak tanya tak? Tak ada. Okay, tak ada. Okay, nanti saya akan bagi lagi soalan. Ini baru tiga kan? So, nanti akan saya bagi lagi. Faham. Bagus, Izzat Izzuddin. Okay. Tak ada daripada Hari Khairan. Okay, terima kasih pada Masya. Okay, so macam tu saya end dulu kelas pada pagi ni. Okay, so kita akan sambung balik minggu depan dengan problem solving. Inequalities pula. Okay, so itu je daripada saya untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, soalan jangan lupa jawab A, C, D dan saya akan tambah lagi lah nanti ya. Alright. So, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.